Melaka United pula menewaskan naib juara Liga Perdana musim lalu PKNS FC 1-0 dalam perlawanan mendebarkan di Stadium Hang Jebat. Setelah banyak percubaan daripada kedua-dua pasukan, akhirnya Muhammad Amri Yahya berjaya menjaringkan gol tunggal perlawanan pada minit ke-66. Walaupun banyak lagi percubaan berbahaya selepas itu, namun kedudukan 1-0 kekal hingga tamat perlawanan sekaligus menyaksikan Melaka United melangkah ke pusingan ketiga buat pertama kali.